So untuk yang video terakhir untuk CD yang ketiga ini adalah uh, berkenaan dengan reversal pattern. So reversal pattern ni saya cuba terangkan serba sedikit. Okay. Uh, reversal pattern yang kita sedia maklum dan ramai yang pernah sebut. Kalau tak pernah sebut tu something wrong. Okay. So kena mula belajar. Okay. So kalau kata dah pernah dengar ataupun dah pernah sebut perkataan-perkataan ni Mungkin anda kurang jelas di mana penggunaan yang sesuai. Okey, so saya nyatakan lima. Okey, lima reversal pattern. Okey, yang pertama adalah bullish engulfing. So, kalau dia ada bullish engulfing ni untuk naik lah. Kalau kata bearish engulfing untuk turun. Okey, so bullish matching. Kalau bullish matching untuk naik. Kalau yang nak turunnya adalah bullish uh, bearish matching. Kemudian yang tak berapa tak berapa famous lah ok bullish harami ok double bottom dan juga spinning top ini adalah merupakan pattern-pattern uh, reversal untuk index ok dan apa yang saya nak sampaikan kepada anda hari ini hanyalah bullish engulfing dan juga bullish matching ok yang lain-lain tu tak begitu famous berlaku di index kita dan untuk pengetahuan anda ok reversal pattern hanya akan berlaku pada indeks sahaja. Okey, so kalau anda dengar perkataan oh bullish engulfing berlaku dekat counter counter tu something wrong lah. so anda nak percaya, anda tak anda tak percaya terpulang. Tapi hari ini saya akan dedahkan apa itu rahsia reversal pattern. Bagaimana kita nak kenali reversal pattern? Okey. So tanpa membuang masa, okay, saya cuba minimumkan uh, penjelasan supaya anda lebih jelas dan saya berjanji kepada anda, saya menerangkan berkenaan dua sahaja iaitu bullish engulfing dan juga bullish matching. Okay, but bearish, anda perlu study sendiri. Okay, dan bearish ini kita reverse untuk turun lah. Bearish engulfing ataupun bearish matching ni tidak begitu penting kerana kita mementingkan counter yang nak naik. Okay, counter yang nak naik. So, Uh, saya terangkan kepada anda okey serba sedikit dan saya seperti biasa saya tak ada sebarang uh, preparation nota ataupun preparation untuk presentation secara spontan saya akan terangkan kepada anda okey menggunakan pen lah macam biasa kita guna pen lah okey so uh, jika uh, untuk kalau anda nak memastikan anda boleh google sendiri apa itu bullish engulfing dan juga bullish matching dan anda perhatikan sendiri dan compare apa yang saya bagi tahu. Okey, tak semestinya dekat Google tu tepat. Okey, so anda perlu mencari seorang mentor untuk bertanya, okey, untuk belajar sesuatu. Okey. Macam mana saya nak mula ni? Ah, ha, okey. So bullish engulfing dan bullish matching, okey. Notanya adalah okey. Yang pertama sekali, dia perlu berlaku, okey dia perlu berlaku di bawah support. Itu yang pertama sekali syarat dia dia perlu berlaku di bawah paras support. Berlaku di bawah paras support. Okey. Mesti berlaku di bawah paras support. Kalau dia berlaku di atas ataupun tidak berlaku di bawah paras support ia tidak berlaku. Uh, ia tidak cukup syarat. Kalau dia naik pun naik sekejap saja. Dia tak berapa strong. Okey. Sama juga dengan bullish matching pun dia akan berlaku di bawah para support. Kalau tak berlaku di bawah para support macam mana kita nak panggil dia reversal pattern. Okey. Manakala bullish harami, double top dan juga spinning top ini adalah uh, kurang penting. So saya akan terangkan dua ini saja. Okey. Dia punya syarat-syarat ataupun ciri-ciri dia adalah seperti ini saya tunjuk kepada anda. Okey. Yang pertama sekali saya tunjuk teruslah indeks eh supaya lebih jelas. Okey, so kalau kita tengok indeks kita sekarang di mana support? Okey, di mana support. So strong support dekat sini adalah pada sekitar sinilah. Okey, 1600 mata. Bermakna selagi dia tak turun di bawah 1600 mata, jangan mimpi nak jadi reversal. Ha, uh, nah, jangan mimpi nak akan jadi reversal Okay, so yang pertama sekali syaratnya adalah Dia perlu berlaku di bawah paras support Lagi bagus, di bawah paras ini terus ha, uh, nah, Itu lebih bagus Okay Eh, mana pergi? <laughs> okay, bukanlah saya nak uh, mendoakan kejatuhan indeks Tapi kita kena bersiap sedia Kalau kata indeks turun, Sepatutnya kita perlu seronok Haa Saya tersatu lagi Sepatutnya kita Kita rasa happy lah Sebab indeks turun Dia akan berlaku reversal InsyaAllah akan berlaku reversal Haa ok So syaratnya adalah Dia perlu turun di bawah Paras support dulu Kalau turun di bawah paras support ni pun dah ok Kalau lagi bagus Dia turun di bawah paras support ni Lagi bagus Dia turun di bawah paras support ni Ok So yang pertama syaratnya adalah Turun di bawah paras support Ok Syarat kedua pula adalah Ok Berlaku candle bullish engulfing maknanya turun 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 dan berlaku bullish engulfing okey berlaku signal lah signal okey muncul signal lah senang cerita muncul signal okey signal dia yang pertama sekali dia perlu turun dan candle terakhir adalah candle berwarna merah okey last candle dia turun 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 katakanlah eh dekat sini okey katakan dia turun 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 okey dah di bawah pada support kita baca di bawah sikit lagi lah ok so kata dia turun-turun ok sampai sini ok bila dia dah turun di bawah pada support apa yang perlu kita tunggu adalah tunggu candle yang terakhir itu berwarna merah kita tunggu saja candle yang terakhir itu berwarna merah ok contohnya macam ni saya tunjuk dekat pen lah eh. katakanlah turun-turun-turun-turun lewat sikit lukis okay. jangan marah mahu lah okay. Oh, mana pergi pula dah. Okey, katakan merah. Okey. kat sini ada merah, kat sini ada merah. Saya lukis dulu bagi nak nampak jelas. Okey. Tu so, saya kena lukis hijau pula. Saya so, nak bagi nampak sikit lebih lebih clear sikit eh. Shadow saya tak lukis ya, kan, no? sebab payah nak lukis shadow pula. Okey, katakan macam ni, macam ni, macam ni, kemudian dia naik. Okey, so nampak dia dalam keadaan turun-turun-turun-turun, okey Dan saya lukiskan kepada anda, di mana support itu Kita bayangkan support di sini Okey, kita bayangkan ini adalah paras support Okey, ini paras support Okey, paras support yang saya maksudkan adalah inilah 1505 kita kira sebagai 1505 1505 mata, okey Katakan di sini dia turun di bawah pada support. Okey. So, apa yang saya kata tadi adalah kita tunggu signal. Okey, untuk tu, signal untuk muncul ni adalah yang pertama sekali kita perlu bersedia dengan candle terakhir. Okey, candle yang terakhir itu mesti berwarna merah. Maknanya kita kita anggap ini sebagai candle yang terakhir. Okey. So shadow saya tak lukis lah. Ha, tapi untuk nak bagi nampak ni satgi orang pening pula kan. So saya perlu lukis lah shadow sikit supaya tak nampak pening. Okey, katakan ada shadow macam ni ke, okey. Katakan ada shadow macam tu ke Nah, kemudian uh, Sebab payah sekejap kalau tak ada shadow penin Orang-orang penin kan ha, uh, So saya, saya lukis dalam bentuk shadow Kemudian ini katakan shadow ada atas bawah ha, uh, Okay Oh sorry sorry saya ingat belah uh, Saya lukis guna pen pun tak cantik Saya lukis sendiri uh, apa tah lagi Okay Ah, kita boleh nampak, nampak real sikit lah. Ada candle, ada, ada shadow apa semua. Okay. So, apa yang saya kata adalah candle yang terakhir. Kita nak candle terakhir. Ini pun boleh. Ini pun boleh. Sebagai candle terakhir. Ini pun boleh. Maknanya, ini pun boleh. Ini pun boleh. Ini pun boleh. Ini pun boleh. Hijau tak boleh. Hijau dia tak boleh pasti syarat. Nah, ada syarat yang pertama, candle tu mestilah berwarna merah. Okay. Kemudian, diikuti dengan candle berwarna hijau esoknya. Ha, ah, nah esoknya candle berwarna hijau. Macam mana nak buat? Sekejap eh. Okey, so esoknya dia perlu berwarna hijau. Okey, kalau memang tak jadi lah. Ya. Okey, dia punya syarat adalah macam ni. Syaratnya adalah kalau anda dah pandai melukis candle, mudah untuk anda faham. Okey, dan saya terangkan dekat sini. Ini adalah paras open. Ini adalah paras close. Manakala ini adalah paras high dan ini adalah paras low. Okey, So, apa yang kita nak perlu fahamkan terlebih dahulu adalah kita kena faham close low dia dekat mana. Low dekat candle merah ini apa? Katakan low itu dekat sini. Saya bagi, saya bagi eh. Katakan low ini adalah 1480.88. Katakan, supaya anda lebih jelas ni. 1.88. Kalau saya buat berwarna hitam lebih jelas je so. tu. Okey tak tak apalah. Okey, katakan low ini 1480.88. Okey. Jika kita terjumpa je merah ini, kita kena bersiap sedia esok supaya dia buka lebih rendah daripada low merah ini. Okey, lebih rendah daripada low merah ini. Katakan buka dekat sini pada Okey, kita katakan buka di situ pada Okey, dekat sini kita katakan buka sebagai 1480.08. Sikit saja di bawah paras low. Okey, sikit saja di bawah paras low. Okey, so syarat dia yang pertama adalah dia mesti buka lebih rendah daripada low yang candle merah ini. Ha, itu yang kurang jelas tu yang orang tak open nak clear. Ha, saya bagi tahu clear-clear sikit. Ha, nah. Lepas tu ada shadow ke tak ada shadow tak ada masalah. Okey ada shadow tak ada shadow itu tak ada masalah. Okey dan bila dia naik pastikan dia close di atas paras ni paras high ni. Paras high ni kita katakan sebagai okey kita katakan high dia sebagai 1490.25 kita katakan eh. Okey. Kita katakan paras high untuk candle merah ini adalah 1490.25. Pastikan Close di atas 1490.25. Tak kisah kalau dia tutup 14. Okay. 90.30 pun tak apa dah. Asalkan dia lebih tinggi tutup daripada high merah ini. Okay. Asalkan dia boleh tutup lebih. Maknanya dekat sini kalau kita perhatikan daripada sudut sini Okay, kalau kita perhatikan daripada sudut sini candle berwarna merah ini ter uh, terhilang ataupun tiada dari pandangan kita kalau kita pandang daripada sudut sebelah sini lah ya, kalau kita tengok dia dilindungi sepenuhnya badan dan kaki tangan dia oleh body candle hijau ingat lah ya, body candle hijau bukan kaki Okey, dia mesti ditutupi penuh oleh candle hijau ini iaitu body candle hijau. Okey. Itu syarat dia. Barulah lengkap berlaku bullish engulfing. Okey. Saya tahu, saya tak nak tunjuk kesilapan-kesilapan orang yang baca. Kalau sempat nanti saya akan tunjuk. Saya nak tunjuk benda yang betul dulu. Okey. So, Syaratnya yang pertama dia mesti turun di bawah paras support. Okey, bullish engulfing ataupun bullish matching ini dia hanya akan berlaku di bawah paras support sahaja. Dia tak akan berlaku di atas paras support. Kalau dia berlaku sekalipun kenaikan tak lama. Kenaikan hanyalah sementara. Okey, kenaikan itu hanya sementara saja. Okey. So pastikan bullish engulfing ini berlaku di bawah paras support dan bullish engulfing pula berlaku mesti memenuhi syarat iaitu Bodi hijau menutupi keseluruhan bodi dan kaki tangan merah punya candle. Okey, kalau kita perhatikan daripada sudut yang saya tandakan hijau ini, kalau kita perhatikan ke arah sana, kita pandangan kita terlindung terus. Okey, candle berwarna merah ini. Ini baru betul bullish engulfing. Okey, ada yang membuat kesilapan. Okey, kesilapan apa yang selalu orang buat adalah macam ni saya tunjuk. Okay, ingat betul-betul. Nanti saya ke depan balik. Kesilapan yang orang buat adalah macam ni dia kata boleh sengkal Macam ni pun dia kata boleh sengkal fing. Okay, kemudian uh, macam ni pun dia kata boleh sengkal Nampak dia tak tutup lebih high, dia kena tutup lebih high. Okay, dia perlu tutup lebih high. Nak tak nak saya kata dia perlu tutup lebih pada high. Okay, ada yang katakan macam ni pun boleh sengkal. Uh, sejak saya kecilkan sikit. Okay, Okey ada yang mengatakan seperti ini pun boleh singalfin sebab apa? Sebab dia punya kaki tutup. Ha kaki tutup. Kaki tutup. Jawapannya tak. Saya kata tak. Nah, Ingat je apa yang saya kata. tak. Okey? Tak. Ini bukan boleh singalfin. Okey, dan ada lagi yang mengatakan bahawa buli singalfi itu seperti uh, ini tak ada kaki. Okey, kita bayangkan ini tak ada kaki. Okey, tak ada kaki dan ada shadow di atas ok tak ada shadow di bawah tapi dia ada shadow di atas ok ok lebih kurang seperti ni lah tolonglah lurus ha, ok lurus pun ok So kita dapat lihat kalau ada yang mengatakan ini yang kesilapan-kesilapan yang selalu orang buat. Saya akan beritahu ini. Dia buka sama ataupun lebih tinggi. Tapi tutup tinggi. Ha, ini pun ada orang panggil bullet sign Jawapan dia perlu tutup bawah sikit je. Tak apa bawah sikit. Bawah satu mata pun tak apa. Bawah 0.5 mata pun tak apa. Tak ada masalah. Okey, ingat betul-betul syaratnya. Okey. Oh, tak apa. Okey, so syaratnya adalah uh, saya lukis lagi. Dan tak apa, anda, anda boleh ulang balik apa yang saya lukis tadi. Okey, so bullish engulfing dia perlu berlaku macam ni lah. Ha, uh, nah. So dia tak boleh berlaku seperti apa-apa yang saya tunjuk kesilapan tadi. Okey, anda kata kalau macam ni dia mesti Uh, buka lebih rendah daripada low semalam. Okey. Saya tunjuk perlahan-perlahan ya. Okay, kita katakan low semalam dekat sini. Okey, katakan low dekat situ. Okey, the syarat yang pertama yang macam saya bagi adalah dia perlu buka. Okey, dia perlu buka lebih rendah daripada low ini. Maknanya dia buka kat sini dan tutup lebih tinggi daripada high ini. Itu je syarat dah. Okey kena ingat kalau tak jadi macam ni hmm, memang tak ada dah. Okey boleh buka bullish engulfing. Kalau naik pun dia naik hanyalah sementara. Itu eh saya kita. Okey so settle untuk bullish engulfing. Okey so saya terangkan sedikit. bearish engulfing. Okey bearish engulfing ni selalu orang tak mahu tahu lah kan sebab benda nak turun tapi tak apa lah untuk untuk pembelajaran so ok lah. Okey bullish saya dia terbalik lah. Apa yang saya cerita ni, dia di sebaliknya. Yang pertama, dia perlu berlaku di atas paras resisten. Okey, yang terakhir sekali. Okey, saya terangkan secara ringkas lah. At least anda faham. Okey, last sekali candle, dia, dia, perlu berlaku di atas paras resisten. Last sekali candle, mesti berwarna hijau. Okey, candle yang kedua pula, uh, mestilah berwarna merah. Okey, itu saja. Dia, dia terbalik dengan konsep yang bullish engulfing. Uh, so, dia jadi macam ni apa dah jadi macam tu pula ok sekejap ha, ok dia akan jadi macam tu ok yang tadi bullish engulfing dia jadi macam ni bullish jadi macam ni bearish jadi macam ni ini menandakan dia nak dia nak naik lah eh. ok so dia naik ha, eh. Lah. ok yang ni menandakan dia nak dia nak turun ha, tapi syarat dia sama lah Okay, bullish engulfing perlu berlaku di bawah paras support. Bearish engulfing kena berlaku dekat atas paras resistance. Okay, dia punya syarat lebih kurang. Kalau kita tengok daripada arah sini, tak nampak candle hijau ni. Sini pula, bullish engulfing tak nampak candle merah. Okay, nampak jelas saja. Okay, nampak jelas pula. Mudah saja. Cuma yang menjadi kesilapan sekarang. Ni orang duduk pelagak pandai. Ha, dekat, dekat candle pula dah. Dekat apa? dekat kaunter pun dia nak pakai bullish engulfing. Kenapa saya kata dekat dekat kaunter kita tak layak guna bullish engulfing? Sebab harga kaunter paling mahal kita main pun katalah RM5. Ish, dia tak tepat lah. Senang cerita dia tak tepat. Ha, so kalau nak guna juga boleh guna tak ada masalah. Boleh cuba. Kalau jumpa benda ni kat kaunter anda nak cuba anda, cuba, anda cuba tak ada masalah. Tapi apa yang saya ceritakan ini adalah yang berlaku dekat indeks kita Bursa Malaysia. Okay? Dan ada juga berlaku dekat Nikkei. Okay, Dow Jones. Uh, forex dan sebagainya pun ada berlaku perkara-perkara macam ni. Ini adalah reversal pattern untuk technical analysis dan saya akan buktikan kepada anda bila perkara-perkara ni berlaku dekat indeks kita. Ha okey. Itu yang pertama. Yang kedua pula adalah bullish matching. Sama je dia berlaku di pada support dan juga perlu muncul signal. Cuma bezanya signal ni dia tak sama macam signal bullish engulfing. Okey, bullish matching ni dia dia lain sikit. Ha, dia macam ni juga. Perlu turun, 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 turun. Di bawah pada support juga. Last sekali perlu ada candle berwarna merah. Sama juga candle berwarna merah. Beza dia adalah dekat close. Close hijau ini. Okay. Okay. So kita, syarat dia lebih kurang sama. Bullish engulfing. Okay. Yang pertama berada di bawah pada support. Kemudian turun dan last sekali candle adalah berwarna merah. Okay. Esoknya kita tunggu dia buka sama. Kita kena tahu dia buka di bawah paras low ni dia kena buka bawah paras low ni Okay, dia perlu buka di bawah paras low buka dekat sini so betul lah yang membezakannya adalah close sahaja dia naik tak kisah tinggi mana pun yang membezakannya hanyalah close dia sahaja Okay, so close nya adalah perlu di separuh body merah ini. Okey, separuh body merah. Okey, maknanya dia perlu close di bawah. Uh, di bawah pula dah. Dia perlu close di paras. Okey, saya tunjukkan dekat sini adalah separuh. Eh. Kita janganlah ukur pakai pembaris. Ha, nah, pergi ukur betul-betul pembaris. Kan. sini sampai kat atas ni. Lepas tu bahagi dua tengah-tengah. Jangan terlalu skema. Okey, jangan terlalu skema sampai pembaris. Sekejap lagi dia tak sampai sikit pun anda kata ya, dia bukan Uh, bullish matching ah so rugilah dia mesti tutup dekat paras separuh body merah. Ini kita panggil sebagai bullish matching. Okey, ataupun ada yang panggil bullish mating pun boleh, tak ada masalah, eh. Okey. Ah, uh, jap. <coughs> Okey, so kita saya tak apa saya tak apa labelkan di separuh ini sebab saya nak buat shadow. Okey, kalau dia ada shadow tak kisah tinggi mana pun tak apa, tak ada masalah asalkan close dia di ya, di tengah-tengah ni. Okey, asalkan dia close dekat separuh body berwarna merah ni. So anda perlu salin nota, kemudian nasihat saya anda salin nota. Lepas anda salin nota, anda anda baca balik nota. Adakah anda faham? Okey, so kalau tak faham, anda ulang balik, anda ulang balik. Okey, so anda ulang balik Play lah video ni banyak mana pun, saya tak kisah. Yang saya kisahnya, jangan duk passing dekat orang-orang lain. Okay? Dan apa nasihat saya dekat setiap video, kalau saya tak lupa, ini adalah recording saya pada 28 hari bulan 11, 2016. Andai kata, melebihi 6 bulan anda dapat video ini, okay, lebih daripada 6 bulan daripada tarikh saya record, dia tak valid. Nah? So, siapa yang bayar, dia memang tak valid. Saya beritahu tu, okay? So, saya akan update setiap 6 bulan paling lewat. Okay. So, ini adalah bearish uh, sorry, bullish mating. Okay, dia ada bearish mating. Ha, saya cerita saja supaya anda faham. Bila jumpa, anda faham. Okay. So, bearish mating pula yang pertama sama macam bullish engulfing. Dia akan berlaku di atas paras resistant. Yang kedua, candle terakhir adalah candle hijau. Okay, candle terakhir adalah candle hijau. Kemudian diikuti dengan candle merah. Okey, candle merah itu mestilah buka lebih tinggi dan tutup di separuh bodi. Okey, sama saja. Konsep dia cuma terbalik saja. Ini menandakan nak, okey, ini menandakan nak turun. Okey, dan ini, uh, ini menandakan nak naik. Itu saja. Okey, so anda perlu faham dan saya akan tunjukkan kepada anda bukti yang telah berlaku dekat uh, bursa Malaysia. Okey. So, saya rasa penerangan ni tak berapa banyak. Okey, saya rasa tak, tak makan masa sehingga satu jam janji yang penting sekarang ni point yang anda dapat itu ha, nah ingat betul-betul apa yang saya kata ok syarat dia nak berlaku macam mana perlu di bawah support kena buka di bawah paras low merah ha, jangan main hentak main eh. orang kata boleh single fin kita pun ha sahaja boleh single fin sebab tu kena belajar ok so, kita tengok dekat index kita ok sekali imbas pun kalau saya saya dah tahu lah dekat mana dekat mana berlaku reversal okey So yang pertama sekali kita tengok ah ha, Kita tengok dekat sini ya Sini, sini, sini Kita tengok dekat bawah-bawah ni bawah. Mana reversal Okay, so saya beritahu Katakan ini Adalah support So turun, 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 turun Ho oh, dekat sini Saya syok dah Tahu tak dekat sini ni Apa benda ni yang berlaku turun ni Ini case 1MDB ya ni Dulu, tahun lepas ni Case 1MDB ni lama dah Haa eh 1MDB, RMK11 So menyebabkan indeks kita merudum teruk Bagi saya Dia turun di bawah paras ini Saya dah meloncat syok dah Ha sebab apa? Saya tahu bila diturun di bawah paras ni dia akan jadi ha reversal. So kita tengok eh. Ha. Okey. So dia turun di bawah paras ni. Okey, ini adalah ini kita kata paras support. Kemudian dia turun di bawah paras tu, kita tengok sendiri Okey. Ha nampak dia dah turun. Okey, kita bagi besar sikitlah. Ha nah. So dia dah dia dah turun di bawah paras support. So apa yang saya tunggu adalah saya tunggu ni esoknya hijau. Sambil so, besar lagi. Sebab tak apa jelah. Okey. Masa kedah pekat dia, dia. Okay, besar lagi. Apa yang saya tunggu adalah esok better dia buka rendah daripada low. Kita tengok low berapa dekat atas ni. Tengok bahagian low ni. Kosong pun something pun kena kira. Okay, low adalah 164912. So, saya harap esok dia boleh buka 164900 pun dah okay dah. Ha, dah. Oh, sayangnya dah dia buka dekat atas. So, tapi dia turun. Tapi Alhamdulillah sebab candle masih berwarna merah. So, saya harap esok dia buka lebih rendah dan jadi hijau. Hmm, tak jadi juga. Okay. So, tengok lagi. Next day pun, hmm, sayang sekali dia buka dekat mana. Haa, ah, nampak dia buka dekat mana. Dia buka di atas paras low candle ini. So, dia tak jadi. Dan ada yang mengatakan, ini adalah bullish matching. Saya membangkang 100%. Kalau dia naik pun, dia naik seketika saja. Okay. So, tak jadi naik turun balik. So, saya shock balik lah sebab ada candle Ha, candle merah. Bila ada candle merah ni memang saya shock lah. Sebab saya nak tunggu esok candle hijau. So, tak ada lagi. So, esok hmm, ini pun ada orang kata bullish matching. Okay, sebab dia buka sini dah tutup separuh. Jawapan dia adalah kena buka di bawah ni juga. Nak tak nak kena buka di bawah pada slow. Baru dia akan jadi. Okay. Ha, naik lah sekejap. Turun balik. Hijau. Hijau saya tak suka. Ni hijau, ni hijau. Saya tak suka hijau. Bila indeks hijau, saya tak suka. Ha, nah, saya nak index tu berwarna merah sebab nak tunggu reversal. Bukan kita suka-suka nak bagi index dia tu, tak. Okay. Ha, merah. Ha, ni saya syok lah. Ha? Okay. So, merah. Dengan harapan, esoknya, kita tengok low dekat atas. Eh. Ha, bagi suspense sikit. Okay, kita tengok low ni. Low berapa? Ha, low adalah 153214. Kita tulis. Okay, kita tulis. Low walaupun saya tahu dekat situ jadi tapi saya nak bagi tahu lah sebab saya tahu lah tarikh dah okey low adalah 153214 12532.14 so syarat dia mesti buka esok mesti buka di bawah paras low mesti buka di bawah paras low Okay, maksud saya kita minta dia buka di bawah di bawah paras low baru ada chance untuk dia jadi bullish matching ataupun bullish engulfing So nampak dia buka di bawah paras low Okay, confirm lah dia buka bawah baras lo Boleh turun dulu, then naik ha, So, nampak tak? Perfect, 100% lengkap Itu adalah bullish engulfing Tak boleh dinafikan lagi Okay, tak boleh dinafikan lagi Okay, ini adalah bullish engulfing Seperti yang saya dah ajar anda tadi Okay, di mana bullish uh, Di mana candle berwarna hijau ini Telah menutupi keseluruhan Okay, body dah juga Kaki dan tangan candle berwarna merah Inilah dia bullish engulfing Okay, waktu ni yang paling saya syok adalah saya cerita kepada anda. Saya bagi tahu kat kawan-kawan saya, weh, bullish engulfing, bullish engulfing, datang lah ni. Reversal, reversal. Tak, kawan-kawan saya kata apa. Mencawut sikit jangan mahal lah. Dia kata, bullshit engulfing. Ha, sebab apa? Sebab indek teruk, turun. Okay? So, indek memang teruk waktu tu. Turun, turun, turun. So, dia dah lost banyak. Dia kata, bullish engulfing. Apa? Bullshit engulfing dia cakap. So, saya ingat gila kata-kata dia, bullshit engulfing tak apa kita tunjuk haa, eh kita buat tak apa waktu tu, tu memang betul dengan RMK 11 dengan YMDB masalah apa semua tiba-tiba bullish engulfing so kita tengok kekuatan bullish engulfing pada ketika itu so ini adalah pada uh, 25 hari bulan 8 so tengok tarikh dekat atas ni Okay? so 25 hari bulan 8 Ya, 25 hari bulan 8 2015 dan selepas pada tu naiklah dia Okey, selama 4 bulan berturut-turut. Jika anda ingat, jika anda start trade pada bulan 9 2015 sehingga hujung tahun 2015, anda akan merasakan satu kenikmatan main saham kerana belilah kaunter apa pun, insya-Allah senang untuk untung. Sebab apa? Anda tak sedar dalam anda main itu adalah dalam keadaan bullish engulfing, dalam keadaan indeks tengah reversal. Okey, So tak percaya kita buktikan untuk beberapa kaunter. Saya pada waktu tu saya beli kaunter IFCO sahaja. Okey, kaunter IFCO sahaja saya beli waktu tu. Sebab saya tahu kalau saya beli banyak-banyak kaunter -banyak pun tak guna. Sebab saya target saya adalah 50 ke 60% dalam masa sebulan dua bulan. So tengok dekat sini. Ini adalah 25 hari bulan Ogos 2015. Okey, kenaikan yang begitu banyak, katakan kita beli pada 26 hari bulan, kenaikan hampir 80 hampir 100% iaitu sebanyak 86%. Okey, 86%. Betapa powernya index reversal dalam masa sebulan setengah sahaja telah mencecah 86%. Itu counter ifka. Ada satu counter memang lagi hebat waktu tu Tech Seng. Okey, dan ada juga counter yang tak naik. bukanlah saya kata semua counter naik? Insya-Allah kalau kita buat study based on kita punya kajian, insya-Allah ni Texang ni lagi gila ok 25 tengok tarikh dekat atas takut saya tipu dan anda boleh check balik bukanlah kata saya tipu takut saya uh, letak di tempat yang salah ok tengok tarikh dekat atas ni ok ni area 25.8 so katakan beli pada 26.8 naik kalau ikutkan sekarang sampai bulan 5 lah tak payah tengok banyak lah oh, setakat ni dah ha, sortis saya tak mahu tunjuk yang jauh-jauh saya tunjuk kat sini saja orang oh, sana lagi melampau lah ha. betul tak 140% ok betapa hebatnya index reversal ini ha, nampak tak? ok, counter naik dan apa yang saya nak beritahu adalah cuba kita tengok counter lain eh. GH, eh. dan kebanyakan counter waktu tu yang cantik-cantik naik lah ha, yang tak cantik tu memang tak naik jugalah ok, okay nampak ni eh? ni bulan 8, ni 25 bulan 8 kat area sini ha, nampak tak? naik, saya tak mahu tunjuk lah tunjuk jugalah, ni tengok tarikh kat atas ok, 25 bulan 8 area ni Naik sampai Ah, silap pula. Okey, sini 25 boleh Okey, naik nampak 30%. Kaunter yang macam ni punya sideways turun naik. Kebanyakan kaunter memang naik dan satu kaunter yang paling sonok saya nak tunjuk kepada anda adalah kaunter yang bearish. Ha, kaunter yang turun ni. Eh. Kaunter yang selalunya akan memecahkan support-support dia pun tak melepaskan peluang untuk naik bersama-sama index reversal. Nampak? turun, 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 turun ni. Turun ni. Gila bapak punya turun. Tapi index reversal dekat sini. Dia tetap mengambil peluang untuk naik. Ni 2015. Ah ha, lah 2015.8. Dan banyak lagi counter anda boleh check. Saya tak nak nak lah tunjuk contoh sebab benda ni dah jadi tak syok. Ha, so apa perlu kita buat adalah kita tunggu. Tunggu bila pula nak jadi. Faham tak? Benda dah jadi mana syok. Tapi sekurang-kurangnya anda dah faham kenapa kalau anda main pada waktu yang saya nyatakan ni pada 25 ataupun awal bulan 9 2015 sampai hujung tahun 2015 saya rasa anda boleh Uh, maksudnya anda boleh faham kenapa waktu tu anda beli sangat seronok beli beli kaunter ha? beli je senang untuk untung compare dengan sekarang ha sepatutnya anda faham kenapa dan apa yang berlaku pada waktu tu okey inilah dia ha, saya pun semangat gila cerita ni ha? sebab saya harap anda semua akan tak akan melepaskan peluang ni kalau jumpa lagi benda-benda macam ni lepas ni okey so anda boleh check kaunter-kaunter lain starting pada 2582015 anda boleh check lagi kaunter-kaunter lain tak ada masalah Okay, anda anda boleh check sendiri dan tengok tapi jangan check banyak-banyak lah sangat. Ha, sebab dia jadi tekanan pula tengok sebab apa waktu tu persepah tak beli persepah tak beli lama-lama ha, waktu tu mungkin tak belajar lagi dan tak tak ada lagi skill tu so sekarang ni saya dah ajak anda ok saya dah bagi tahu dia punya rahsia teknik dia ok so jawapannya sekarang ni adalah kita perlu tunggu saja bila reversal nak berlaku ok so tahun ni tahun 2016 belum ada sebarang reversal lagi Ha, terus terang saya nyatakan Saya sedang menunggu Dan belum ada sebarang reversal berlaku InsyaAllah dalam masa setahun dua tahun Dia akan jadi punya satu Jangan risau Okey, Tak ada tahun ni 2017 ada Mungkin lepas pilihan raya So mungkin mana kita nak tahu Okey. Kemudian Apa lagi satu yang saya kata tadi Ini tadi bullish engulfing Ini bullish matching pula Okey, saya tunjuk Contoh satu bullish matching Okey. Ini apa iris KLCI Okay. So kalau dia boleh turun di bawah paras ni lagi bagus lah. Ha, untuk membentuk reversal. Kalau turun di bawah paras ni pun cantik juga. Okay, 1500 ni pun dah boleh tak ada masalah. 1600 pun boleh tak ada masalah. Sebab ini support yang kuat. Okay, bila dia turun bawah support ni. Ha, okay, cantik tu. Ha, ni macam contoh saya bagi sikit ha, Double bottom. Double bottom ni susah sikit dan jarang berlaku. Ini bottom tiba-tiba dia turun. Buat bottom lagi. Ha, tu nak naik. Tapi counter tak apa cantik juga. Okay. So kita tengok bearish uh, bullish matching sekali lagi. Okey, so kita tengok di keadaan sini pula eh. Okey, kita katakan ini sebagai ini sebagai ini pun boleh engulfing fikir ingat ni. Tapi lama apa cerita? Saya tak mahu cerita. Kita cerita yang terbaru. Anda nak cek boleh anda cek balik counter apa yang naik pada waktu tu. Okey, ini pun boleh single juga. Dia turun-turun turun turun dia jadi boleh single Okey. Sekarang ni kita perlu tunggu dia turun di bawah paras 1765 untuk membentuk satu uh, reversal kita tunggu turun okey sampai kat sini turun okey so bila sampai kat sini dah turun kita study balik macam tadi okey so turun turun ini tak apa cantik ni sebab dia tutup low 4362 open 434 bawah sikit tapi uh, tak sampai separuh nampak tak bawah sangat okey kalau dia naik sikit lagi cantik ha uh, okey Ni seakan bullish matching tapi tak jadi. Nah. Okey. Ni seakan bullish engulfing tapi terlalu kecil tak jadi. Tapi dia buka perlu di bawah ni insya-Allah dia naik. ah, okey, makin dekat ni. ah, ni ni. ah, ni mungkin dekat 15 12. 16 12. Okey. Esoknya dia buka rendah dan dia tutup separuh. Ah, caya atau tak kita main dekat-dekat sikit. Mungkin okay, orang mungkin tak nampak ah. Okey. Apa ni? Ha, okey. So, saya tarik bagi tinggi sikit. Jangan tinggi sangat, bang. Ha, nampak? Okey. Dia buka di bawah paras low merah ni. Nampak tak? Lah? Okey, walaupun sikit eh, beza dia. Kalau kita tengok dekat sini, low kita tengok kat atas lah. Tolong tengok kat atas. Saya nak tunjuk pakai tangan. Anda tak nampak. Saya seorang yang nampak. Ha, nah? So, tengok low dekat situ Saya memang tunjuk pakai tangan. Tapi anda tak nampak. Saya tahu. Okey. 1673.94. Open esok, 167304 beza dia bawah 9 mata 0.9 mata saja okey sini ke sini beza dia 0.9 mata saja pun dikira nampak dia naik dah yang pertama saya kata apa bagi dah ada close saya ni terus jadi bullish engulfing tengok-tengok petang turun balik tak apa ada pilihan kedua bagi close dekat sini okey so bila dia close saja dekat sini dia dah jadi bullish matching okey bullish matching tu dah dah perfect makanya esok pun mulalah kenaikan ha senang cerita okey universal kot. Okey so dia naik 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 naik. Okey tarikh bila? Tujuh belas hari bulan dua belas dua ribu empat belas. Okey dan saya tak banyak contoh yang saya nak tunjukkan pada tujuh belas hari bulan dua belas ni. Saya ada dua contoh kaunter pada waktu tu yang saya beli sebab saya beli dua. Memang saya tak ingat kaunter-kaunter lain sebab waktu tu saya tak start ataupun saya tak mula mengajak orang lagi. So saya hanya main saya sendiri saja. Saya pentingkan diri saya. Saya tak kongsikan ilmu ni kepada siapa-siapa pun. Ha no. Memang saya tak pernah kongsikan kepada siapa-siapa dah. -siapa. Memang saya trade secara saya seorang-seorang saja. Okey, waktu ni 16 17 912. So saya beli waktu tu, tu C stack. Okey, C stack dan juga K1 sebab masa tu saya tak apa-apa confident lagi, saya beli dua kaunter. C stack 17 12 Ha ni 17 12 Ha tengok kat atas tu. 17 12 kat sini nah. Okey, nampaklah kenaikan dia punya uh, lah banyak 120% uh, ah tapi kalau anda tak ingat reversal pun anda dah belajar dekat sini teknik beli menggunakan hanging man naik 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 naik, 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 naik. sini jual uh, nah so anda boleh combine dua teknik dekat sini okey so anda boleh jual kat atas ni lah, 79 ataupun 65% nampak handsome lah sebulan lebih dan satu lagi counter adalah counter K1 Okey, masa tu dia syariah ha? dan apa waktu saya cerita sekarang ni kaunter ni dia tak syariah ha? dan di CD yang pertama saya ada cerita berkenaan dengan app Asia okey, efficient. So saya mohon maaf ha? sebab kaunter tu dah tak syariah. Ha? Ni nampak. Mana ada nampak? Silap. Ha. Okey, sini. Tu dia punya elok 17 12. Ha lah 17 bulan 12, 12 ni kenapa saya beli? Ha satu dia sebab reversal nampak 60%. Satu lagi adalah ni wave pertama, wave kedua. Wave ketiga cantik pula dia retrace dekat situ. Okey. Retrace dekat 23% naik. Sama juga si stack tadi pun retrace dekat 23% juga. Ha tu panjang cerita sikit lah nak cerita bab-bab retrace ni. Tu dah dalam uh, nampak ah dia naik, dia turun, dia naik. Ha, ini adalah wave. Okey. So kalau kita tengok dia retrace dekat ngam-ngam 23%. Okey. Saya so, ni banyak sikit nak cerita tapi apa-apa pun kenapa saya pilih kaunter tu? Of course saya ada sebab dia. Ya? Saya pilih dan jangan lepaskan peluang kalau ada berlaku index reversal. Okey. So penerangan yang agak simple saya rasa tetapi sangat padat. Bagi saya anda perlu faham. Okey, yang pertama sekali anda perlu faham. Ingat perlu berlaku di bawah para support. Okey, dua benda tu saja. Kenapa saya tak nak cerita bullish harami? Bullish harami, saya rasa mencahut Pak Yoh ya pula. Okey, ada yang panggil haram jadahi hey. ok so sorry lah kalau ayat saya terkasar ok sebab apa? sebab dia tak sesuai berlaku dekat indeks kita indeks, Malaysia dan juga uh, double bottom pun tak berapa cantik dan spinning top pun bagi saya spinning top yang seperti anda dah belajar dekat pembelian menggunakan candle spinning top tu saya bagi lah kalau kata dia berlaku di bawah dia nak naik ok kalau dia berlaku spinning top di atas dia nak turun ok contoh dia macam ni itu boleh pakai dekat uh, dekat kaunter lah macam ni ha spinning top ni. Dia ada kaki panjang kat atas, kaki panjang kat bawah, body kecil. Ha, ni tanda nak turun lah. Tapi kalau dia berlaku kat bawah, insya Allah dia nak naik. Ha, nah. Ni berlaku lagi, dia nak turun lah. Okay. Tapi ni dah panjang cerita dah. Dulu punya cerita. Okay, kita tengok KSI. Dan saya nak rungkaikan sedikit kepada anda. Okay. Berkenaan dengan indeks kita. Setakat hari ni lah. Setakat 28 11, uh, untuk pengetahuan anda, saya sekarang berada di KL. Okay, sedang rehat uh, untuk tunggu sesi petang pembelajaran ataupun sesi perkongsian ilmu dengan trader-trader uh, di Sunny Hotel Kuala Lumpur so waktu rehat saya berkesempatan untuk record mungkin ambil masa lebih kurang tak sampai satu jam penerangan ini saya jangkaukan ok so kalau kita tengok indeks kita pada ketika ini ok ini hanyalah tiga tahun ok so kalau kita tengok sepanjang tiga tahun ini sekarang ni dia dalam keadaan yang sideways. Okay. Ini hari tu reversal. Last reversal dekat sini. So kita menunggu reversal. Sama ada dia turun sekarang ni. Kalau kita nak tunggu reversal. Uh, tip saya beri kepada anda. Tunggu dia close dulu dan turun di bawah pada 1600. Itu dulu. Kalau dia boleh turun di bawah baras ni. Kalau berlaku reversal. InsyaAllah kita collect amat-amat. Ha, nah, saya tak nak collect sorang-sorang dah kali ni. Kita sama-sama collect. Tapi saya tak inform lah dekat channel. InsyaAllah saya takkan inform. Ya. Okay, kalau saya inform pun orang takkan follow 100% seperti mana anda yang telah belajar. Okay, so anda yang dah belajar, anda akan faham. So anda akan follow. Okay, ataupun lebih bagus dia close ataupun turun di bawah paras ni. Mungkin orang akan kata apa, gila apa indeks turun dan kita duduk-duk oh, turun-turun. Dok, jawapan saya macam ni. Indeks naik, kita kena faham perlu apa yang perlu kita buat. Kalau indeks turun, apa yang perlu kita buat itu saja yang yang perlu kita faham sama juga konsep kalau kaunter kita beli tu naik apa kita nak buat kalau kaunter yang kita beli tu turun pun apa kita nak buat ha, itu yang penting Okay? so sekarang ni saya beritahu anda uh, bonus kalau kata indeks kita turun kita tunggu reversal Okay? kita tunggu saja reversal mungkin dia turun di bawah paras ni ataupun di bawah paras ini tetapi kalau indeks kita berjaya naik di atas paras ni pun sangat sesuai untuk trend sebab dia dah jadi uptrend. So bila dia dah pecah re, uh, resistor, insyaAllah dia akan naik lagi. So indeks kita pun semakin cantik. Okey, so bila indeks kita semakin cantik, ramailah pelabur-pelabur luar yang akan masuk. Sama juga kalau indeks kita turun di bawah pada siapa, orang akan tunggu bila indeks kita reversal. Okey, faham tak? Orang akan ambil peluang, orang yang pandai, orang yang bijak dia akan ambil peluang. Manakala orang yang kurang pandai, kurang sedik sentiasa akan ditindas. Okey, so saya harap anda tidak akan ditindas. Okey, anda perlu menjadi orang yang cekap okay? perlu mahir ataupun di dalam teknik, tak kisah walaupun anda menggunakan fundamental tetapi benda-benda ini anda perlu tahu dan waktu bila nak guna okay? adakah sesuai nak guna itu yang perlu anda tahu terlebih dahulu okay? so ini adalah uh, bunyi macam nak sedih taklah bukan cd terakhir okay, ini adalah merupakan uh, cd saya yang ketiga iaitu cd pertama eh uh, support resistor yang kedua teknik membeli guna candle dan juga box reading dan yang ke, yang ketiga ini adalah uh, menceritakan berkenaan dengan indikator dan juga reversal pattern. So saya tak ada lagi dah CD lanjutan selepas pada ini dan saya tak bercadang untuk buat lagi sebab saya rasa selebihnya tu uh, bukan nak upsell dan sebagainya. Tapi selebihnya adalah uh, lebih kepada yang agak advance yang perlu belajar berdepan untuk sesi soal jawab okey sesi latihan nak kena tengok ini kan, macam saya kata lah kalau dulu pun saya ada orang jual CD macam ni saya ibu e memang saya malas lah nak baca terus terang saya beritahu tapi kalau ada orang buat penerangan macam ni saya pun takkan lepas peluang untuk ambil okey tapi kalau kata anda Uh, nak belajar lebih lagi jauh lagi so saya tak, tak ada topik lain dah yang saya boleh ajar kepada anda dalam bentuk CD cuma saya bukan simpan tetapi satu teknik yang saya tak boleh saya rasa saya tak mampu untuk terangkan dalam bentuk video iaitu Elite Wave Teknik lah nah, uh, Elite Wave Teknik so kalau anda berminat untuk uh, belajar Elite Wave Teknik dan beberapa lagi Teknik-teknik uh, yang saya rasa kurang penting Tetapi jika anda belajar di depan saya InsyaAllah saya akan terangkan teknik-teknik yang lain Okay So Kita boleh berjumpa secara personal Ataupun personal group coaching Okay Dan saya tak open pun sebenarnya ha, Tapi kalau ada yang ingin memantapkan lagi ilmu Contohnya Saya malas nak tunjuk lagi Kalau tunjuk kata upsell ha, nah. So macam mastilah hari tu kalau anda ingat Okay macam mana kaunter ni dalam daripada sudut fundamentalnya sangat teruk tetapi saya selamba je beli jawapannya adalah inilah konsep wave okay, wave pertama, wave kedua anda perlu google google tengok wave pertama, wave kedua, wave ketiga wave pertama turun mesti tak sampai di permulaan ini kemudian naik mesti lebih daripada ni kenapa? macam mana kita nak dapatkan harga ni? Ha, itu yang penting okay? so kalau anda dah belajar MACD sebelum dia potong kita dah beli dah. Ha, nampak? Nampak macam menarik. Tapi saya tak nak lah upset sangat. Saya tunjuk lah sikit-sikit lah. Ha. So, dia banyak syarat-syarat dia lah. Ha, okay, macam mana nak mengenali permulaan nak try nampak dia turun. 38%. Haa, ni memang mimpi ngeri lah ni 38%. Kenapa kita saja beli kat ni? Adalah sebab dia. Okay, so banyak syarat-syarat dia. Ada juga 23%. Haa, nak cerita sini memang saya rasa 10 jam CD pun saya tak tak tahu anda boleh terima tak terima apa yang saya sampaikan ha, okay? so siapa yang nak belajar lebih lagi saya akan buka untuk uh, personal coaching ataupun small group personal coaching ha, mungkin 2-3 orang saja saya akan terangkan berkenaan elite Wave sahaja okay? untuk mengetahui anda saya bukan nak kedekut ilmu elite Wave saya bagi tahu saya siap, siap okay? saya pergi belajar dekat Singapura 3 jam elite Wave dia charge saya RM8,000 ringgit lah bukan US, bukan uh, Singapura lapan RM8000 3 jam saja diajak saya benda ni tapi saya buat hati gila kot kaunter apa pun banyak penggunaan apa Fibonacci Elliot wave ni sangat banyak kegunaan dia Okay, so sampai di sini saja Okay, so saya harap siapa yang dah ambil daripada CD asas Okay, CD yang pertama CD kedua dan ini CD yang ketiga saya harap anda tolonglah guna sebetul-betulnya okey so mantapkan ilmu anda cuba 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 kena banyak mencuba jangan terlalu mengharapkan baik call lah. terus terang saya bagi tahu jangan terlalu mengharapkan baik call kita yang jadi apa orang yang baik call lah, itu lebih bagus okey so seperti biasa peringatan saya tolong jangan edarkan CD ini kepada sesiapa kalau nak bagi adik-beradik is okay adik-beradik itu adik-beradik adik sendiri tak apa adik ipak pun dah jauh dah okey so pasangan it's okay tak ada masalah anak it's okay jangan nak pas dekat kawan, kawan tu kawan ni kawan tu setiap CD saya bagi tahu okey setiap CD saya bagi tahu supaya hak ini terpelihara okey takut takut tak ha jawab sendiri okey so insyaallah jika ada rezeki berjumpa kita okey so assalamualaikum dan salam sejahtera